بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا أنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز Pembangunan dan kemajuan teknologi telah membawa banyak manfaat kepada kehidupan manusia. Pelbagai kemudahan dapat dinikmati hasil daripada penerokaan sumber alam secara meluas. Salah satu sektor penting yang menyumbang kepada pembangunan ini ialah identiti pelombongan. Sektor ini membekalkan mineral dan bahan mentah yang digunakan di dalam pembinaan, perindustrian dan teknologi moden. Namun, di sebalik kepesatan pembangunan tersebut, terdapat kesan negatif yang sering diabaikan. Etika pembangunan yang tidak terkawal boleh meninggalkan kesan yang sangat besar terhadap alam sekitar. Persoalannya, sejauh manakah etika pembangunan memberi impak kepada alam sekitar dan adakah terdapat pendekatan yang lebih lestari untuk mengurangkan kesan-kesan tersebut? Dokumentari ini akan membincangkan isu pencemaran akibat perlombongan, objektif perlombongan lestari, fakta sains moden yang dikaitkan dengan Islam serta perspektif al-Quran dan hadis dalam menjaga alam sekitar sebagai satu amanah. Antara isu utama yang timbul akibat dari aktiviti perlombongan ialah pencemaran alam sekitar yang semakin membimbangkan. Pertama, isu pencemaran air sering berlaku apabila sisa perlombongan dan bahan kimia berbahaya dilepaskan ke dalam sungai, tasik dan sumber air. Keadaan ini menjejaskan hidupan akuatik serta membahayakan kesihatan manusia yang bergantung kepada sumber air tersebut. Kedua, Isu pencemaran udara yang berpunca daripada debu dan pelepasan gas dari hasil operasi perlombongan. Pencemaran ini boleh menyebabkan masalah pernafasan bagi manusia dan juga haiwan serta menurunkan kualiti udara di kawasan sekitarnya. Ketiga, isu pencemaran tanah berlaku akibat pelupusan sisa dan kehadiran logam berat yang menjadikan tanah semakin tidak subur dan juga berbahaya dalam jangka masa panjang. Sekiranya isu-isu ini tidak dikawal, keseimbangan ekosistem dan biodiversiti akan terus terjejas, sekaligus mengancam kelestarian alam sekitar. Seterusnya, saya akan bercakap tentang tiga objektif utama yang perlu dicapai, iaitu objektif pertama meminimumkan kesan pencemaran dengan mengawal pencemaran air, udara dan tanah yang berpunca daripada aktiviti perlombongan. Yang kedua ialah melindungi ekosistem dan biodiversiti dengan memelihara habitat semula jadi serta flora dan fauna di kawasan perlombongan. Yang ketiga ialah menggalakkan perlombongan lestari melalui penggunaan etik, penggunaan teknologi hijau dan pemulihan tapak lombong demi kesejahteraan generasi yang akan datang. Sains moden dan ajaran Islam saling melengkapi dalam usaha menjaga alam sekitar. Penemuan sains hari ini selari dengan nilai Islam yang mendekatkan tanggungjawab manusia sebagai khalifah di bumi. Sains moden membuktikan bahawa tumbuhan tertentu mampu menyerap logam berat berbahaya daripada tanah yang tercemar akibat aktiviti pelumbungan. Kaedah ini dikenali sebagai fitur remediasi. Fitur remediasi ialah satu kaedah rawatan yang menggunakan tumbuhan sebagai ejen untuk mengurangkan, menstabilkan, menyah toksi dan menguraikan bahan pencemar seperti logam berat, metaloid dan bahan kimia berbahaya dalam tanah tercemar. Kaedah ini digunakan di tanah terbiar seperti tanah di tapak perlombongan yang tercemar dengan logam berbahaya kepada kesihatan dan ekosistem serta membantu memulihkan tanah secara semula jadi tanpa merosakkan ekosistem sekeliling. Tumbuhan tempatan seperti bunga matahari dan kangkung darat mempunyai ketahanan yang tinggi dalam penyerapan logam daripada tanah tercemar digunakan dalam kaedah ini. Tumbuhan ini memakan kos yang rendah dan juga memberi impak yang positif pada ekologi. Dalam Islam, alam diciptakan oleh Allah untuk dimanfaatkan secara prima. Manusia sebagai khalifah bertanggungjawab untuk menjaga dan memulihkan alam bukan merosakkannya. Penggunaan tumbuhan untuk membersihkan tanah mencerminkan prinsip Islam dalam memelihara keseimbangan alam. Teknologi hijau seperti sistem biofilter dan membran nano digunakan untuk menapis sisa perlombongan dalam bahan kimia berbahaya daripada air tercemar. Teknologi ini membantu memastikan sumber air kekal bersih dan selamat untuk kegunaan manusia serta hidupan lain. Antaranya ialah sistem biofilter. Sistem biofilter menggunakan mikroorganisma untuk menguraikan bahan pencemar dalam air secara semula jadi. Oleh itu, teknologi ini dapat merawat air sisa domestik air hujan dan juga air yang tercemar daripada bahan kimia daripada perlombongan. Hasilnya, sistem tersebut boleh ditiru dan disesuaikan di pelbagai kawasan kediaman bandar dan luar bandar sebagai langkah awal dalam membina daya tahan alam sekitar berasaskan komuniti. Selain itu, membran nano juga digunakan dalam merawat air tercemar hasil daripada perlombongan. Membran nano merupakan salah satu inovasi penting dalam pelbagai bidang termasuklah alam sekitar. Ia dapat menyingkirkan bahan pencemar seperti logam berat. Penggunaan membran nano dalam teknologi hijau tidak menghasilkan kesan sampingan berbahaya dan mempunyai banyak kelebihan dari segi kecekapan tenaga dan dapat meminimumkan kesan alam sekitar. Seterusnya, dari segi Islam, air merupakan sumber kehidupan yang wajib dipelihara. Sebarang pencemaran terhadap air dianggap sebagai satu bentuk kerosakan yang dilarang. Oleh itu, usaha membersihkan air lombong selari dengan tuntutan Islam dalam menjaga kehidupan. Dan merupakan antara aktiviti ekonomi paling penting dalam pembangunan moden. Namun, di sebalik sumbangannya kepada industri dan teknologi, perlombongan membawa kesan besar terhadap ekosistem dan biodiversiti semula Apabila kawasan lombong dibuka, Habitat asas sering dimusnahkan melalui pembersihan hutan, pengorekan tanah dan pembentukan lopak terbuka berskala besar. Perubahan lanskap ini menyebabkan fragmentasi habitat, memaksa flora dan fauna berpindah serta mengurangkan kepelbagaian spesies. Dalam kes tertentu, spesies yang bergantung kepada habitat khusus boleh pupus secara setempat. Namun, Sains moden kejuruteraan perlombongan dan mineral kini tidak lagi hanya tertumpu kepada pengekstrakan sumber. Ia turut menekankan rekayasa pemulihan ekosistem secara saintifik. Pemulihan bermula dengan rehabilitasi tanah rosak melalui pembentukan semula kontur, penstabilan cerun dan penambahbaikan kualiti tanah. Seterusnya, penanaman semula tumbuhan asli dilaksanakan bagi membina semula habitat dan menyokong rantaian ekologi. Kesemua usaha ini dipantau secara berterusan menggunakan data biodiversiti dan kaedah saintifik moden. Satu contoh jelas ialah Kibali Gold Mine di Republik Demokratik Kongo. Melalui perlindungan koridor Himalaya dan sistem pengurusan air yang cekap, kualiti sungai meningkat dan populasi gajah hutan kekal stabil. Di China pula, lebih 900,000 hektar tapak pelombongan telah dipulihkan mengurangkan hakisan dan menyambung semula habitat fauna. Kesimpulannya, kejuruteraan penombongan moden membuktikan bahawa pembangunan dan pemeliharaan alam sekitar boleh bergerak seiring jika disokong oleh sains dan pengurusan yang bertanggungjawab. Dari perspektif Al-Quran dan Hadis, dalam Islam, alam sekitar merupakan satu amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 56 iaitu Dan janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi sesudah Allah memperbaikinya Ayat ini menegaskan larangan melakukan kerosakan terhadap alam sekitar Termasuk pencemaran akibat aktiviti perlombongan Oleh itu, manusia tidak seharusnya mencetuskan kerosakan atau melakukan kejahatan di muka bumi melalui perbuatan dosa atau keingkaran Manusia telah dikurniakan akal fikiran yang membolehkan mereka mengeluarkan bahan mentah dari bumi seperti besi, tembaga, kayu serta pelbagai batuan yang lain yang kemudian dimanfa dimanfaatkan untuk membangunkan dunia yang penuh dengan industri dan juga teknologi. Rasulullah SAW juga bersabda dalam hadis riwayat Ahmad, Jika kiamat datang dan seseorang menanam pokok dan makhluk lain mengambil manfaat daripadanya, maka ia menjadi sedekah baginya. Hadis ini menunjukkan bahawa usaha memelihara dan memulihkan alam sekitar adalah satu amal yang soleh yang bernilai di sisi Islam. Setiap orang juga bertanggungjawab dalam memulihkannya untuk keseimbangan ekosistem secara keseluruhan. Islam juga mengajar kita untuk melakukan kebaikan tanpa mengharapkan hasil semata-mata. Dengan memulihkan alam, kita sebenarnya sedang memelihara kitaran hidup makhluk lain yang juga berzikir kepada Allah SWT. Kesimpulannya, aktiviti pelompongan memainkan peranan penting dalam pembangunan moden. namun ia juga memberi kesan besar terhadap alam sekitar jika tidak dikawal dengan baik. Melalui pendekatan pelombongan lestari, penggunaan teknologi hijau dan pemulihan alam sekitar, kesan negatif pelombongan dapat dikurangkan. Gabungan sains moden dan nilai Islam membuktikan bahawa pembangunan dan kelestarian alam boleh berjalan seiring. Alam ini bukan milik manusia sepenuhnya tetapi merupakan amanah yang perlu dijaga demi kesejahteraan generasi hari ini dan akan datang